buku terbitan Jabatan Mufti Negeri Sembilan Buku terbitan Jabatan Mufti Negeri Sembilan Memberi gambaran bahawa orang yang sampai tahap hebat Sebahagian sufi tahap hebat Meninggalkan zikir-zikir lain melainkan huwa Saya minta maaf Saya harap Tuan Mufti bila dia tulis kata penghantar buku tu Dia tak baca Saya harap dia tak baca Kalau dia baca dan dia tulis Ini mengecewakan Muka surat 29 Buku tu Tuan-tuan balik cek Beradabnya ahli tasawuf dengan Allah Subhanahu wa taala mereka tidak berzikir dan berdoa dengan isim zahir Allah tidak juga dengan isim dhamir uh, mukhatab anta bahkan dengan dhamir al-ghaib iaitu huwa Apa ni? Ini beradab ke? Seseorang yang nak minta kepada Allah dia tak ucap dah huwa. Dia ucap dia tak dia tak kata dah Allah, dia pergi huwa sahaja. Ini beradab ke? muka suka 40 buku tu Cek muka suka 40 disebabkan kebesaran dan ketinggian nama ini qowa disebabkan kebesaran dan ketinggian nama ini sebahagian ahli tasawuf tidak akan berdoa kecuali menggunakan lafaz hu tuan-tuan saya saya sedih kalau mufti baca buku ni dan, dan endorse tulisan ini Orang yang dia tak ucap dah Allah, dia tak boleh khusyuk dah dengan la ilaha illallah, dia tak boleh khusyuk melainkan dengan ah sahaja. Orang ini bukan di atas landasan kebenaran. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam al-Quran kan, qul id'u Allah aw id'u ar-rahman, ayyamad'u falahul asmaul husna. Serulah Allah, serulah ar-Rahman. Apa sahaja nama yang kamu panggil untuk Allah nama-nama yang mulia. Hang buang semua ni ke tepi. Han menganggap mulia orang yang sampai satu makam yang dia dah hebat, dia masuk ke dalam alam zauk dia sendiri, no more sifat-sifat Allah. No more nama-nama Allah yang tinggal hanyalah hu. Ini latihan diri yang salah. Latihan diri yang salah. Kita melatih diri kita sendiri. Kalau kita latih diri kita supaya semakin dekat dengan Allah subhanahu wa ta'ala, basah lidah dengan zikrullah, basah lidah dengan subhanallah, basah lidah dengan alhamdulillah, basah lidah dengan Allahu Akbar. Itulah tangga-tangga yang kita akan daki. Tetapi sebaliknya kalau ada orang dia melatih dirinya semakin basah, semakin dia nak faham bahawa semakin dekat dengan Tuhan, semakin masuk ke alam mengenali Tuhan, dia akan beza, tinggalkan semua benda, tinggalkan memanggil Allah dengan anta, tinggalkan zikir-zikir, tinggalkan perkataan Allah yang tinggal hanyalah huwa. Kalau dilatih-latih diri dia ke situ, itulah akhir matlamatnya. Dan jalan ini adalah jalan yang salah. Sebab tu dia kata, bila dia kata, sebenarnya kita amal juga zikir-zikir biasa. Amal juga. Ini sekadar riadah. It is not riadah. Mereka menggambarkan bahawa tahap tertinggi sebahagian ahli sufi tak ucap dah ucapan lain. Melainkan huwa. Saya tak mau ucap perkataan ni, tapi itulah kita berbalik semula kepada apa yang disebutkan oleh alimah musyafi'i sebagaimana disebut dalam hilyatul awliya daripada riwayat Yunus. Laula anna rajulan aqilan tasawwafa, lam ya'ti dhuhra hatta yasira ahmaq. Kalau satu orang masuk tasawuf sebelum sampai waktu Zuhur, masuk pagi sebelum sampai waktu Zuhur, dia jadi ahmak. Bukan semua tasawuf. Bukan semua tasawuf. Sebagaimana kata uh, guru saya Datuk Mufti tadi, bukan semua tasawuf. Ada tasawuf yang baik. Tetapi Al-Imam syafii di sini nak ceritakan kepada kita, ramai orang sandarkan diri kepada tasawuf bermasalah. Al-Imam al sebutkan Bukan semua tasawuf juga Ada di antara mereka yang malas Ada di antara mereka yang tak bekerja dan sebagainya Kritikan ini ditujukan kepada mereka Tapi Alimah Musyafi'i Rahimahullah Dalam ucapannya Menunjukkan bahawa majoriti ahli tasawuf Bermasalah di zaman dia Sebab tu kata Alimah Musyafi'i Aku duduk dengan mereka Aku tak belajar melainkan dua perkara sahaja Al-Waqt al-Kaisaif salah satu daripadanya Dalam ucapan lain kata Imam Syafi'i rahimahullah uh, Tak ada ahli sufi yang baik Melainkan seorang je yang dia jumpa Artinya di zamannya idea-idea mereka Sebahagian ram ramai yang menyandarkan diri kepada tasawuf Adalah idea-idea yang bermasalah Ini masalah yang paling besar Sama macam Ustaz No sebut tadi Dia bukan tentang amal sebagai riadah. Tapi kalau kamu sampai ke tahap, kamu anggap tinggi, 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 tinggi sampai ke satu tahap, manusia boleh mengatakan bahawa, okey kami tak perlu dah syariat Nabi. Dalam apa sahaja kes? Solat ke? Baca Quran ke? Zakat ke? Haji ke? Zikir ke? Okey kami tak perlu dah ucap-ucapan ucapan yang dianjurkan oleh Nabi SAW. The moment orang mempercayai yang demikian, maka mereka telah pun sesat. Tuan-tuan nak cari dalil ni kan? Balik kepada soalan nak cari dalil kan? Kenapa nak marah sangat? Sekali lagi saya nak jawab, kenapa nak marah sangat kalau orang nak nak nak, aa, nak apa nama? Mengamalkan, ini kan perkara khilafiah. Kalau pintu ini dibuka, di mana penghujungnya? Di mana penghujungnya? Ada riwayat-riwayat yang menyebutkan bahawa alif lam mim merujuk kepada nama-nama Allah. Ada riwayat sebahagian riwayat. Betul, ada sebahagian riwayat. Kaf, ha, ya, ain, sad merujuk kepada nama-nama Allah. Ada sebahagian riwayat menyebutkan yang demikian. Ha, mim, ada riwayat salaf yang merujukkan dia nama-nama Allah. Mereka kata tengok ni semua ada ni. Ni semua ada. Kalau ini ada, apa sebab tak boleh tambah kepada huwa? Ah? Extension sahaja. Extension, tambah sikit masuk hu ah dalam tu selesai masalah. Tuan-tuan kalau pintu ni dibuka sampai bila ni? Nanti akan ada orang, dia nak zikir, dia zikir alif, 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 alif. Orang lain pula, lam, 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 lam. Mim, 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 mim. Ha, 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 ha. Apa ni? Alif. Lam, mim, ha, mim, ta, sim, ta, sin, min, ka, ha, ya, ain, sad. Begitukah zikir-zikir yang diajarkan oleh Nabi SAW? Dia nak buka pintu, nak katakan zikir ni boleh? dalam sebelum sampai ke situ dia telah membuka banyak pintu-pintu lain lagi. Tafsiran ada. Pandangan-pandangan ada. Tetapi nak namakan Allah Subhanahu Wa Taala, nak seru Allah Subhanahu Wa Taala berulang-ulang memanggil Allah Subhanahu Wa Taala, ikutlah apa yang telah disebutkan di dalam Al-Quran dan juga dalam sunnah. Itulah yang paling selamat. Kita bukan cerita tentang hai'ah tadi kan. Hai'ah yang menari dan sebagainya yang sebut. Tuan-tuan Teng -teng bayangkanlah tengoklah sifat sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat uh, dalam musannaf disebutkan Abdullah Abdullah bin Abbas hari raya pergi ke masjid tengok orang bising-bising zikir. Dia tanya apa hal ni? Dia marah. Ada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ada seorang tekong orang lain berzikir angkat suara marah, marah. Baik kamu kira dosa-dosa kamu. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam ajak amantu bikitabikal ladzi anzalt Wabi Nabi ikan lebih arsal. Sahabat tertukar. Wabi Rasul ikan lebih arsal. Nabi kata tak. Wabi Nabi lebih arsal. Nampak tak kesungguhan para sahabat nak dekat dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau depa duduk dan depa pergi ke majlis yang satu orang tengah zikir zikir bangun pusing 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 menari golek golek apa sahabat Nabi nak buat tak? Kau kenapa nampak? Agama apa ni? Jadi ini bukan sebab tu saya, saya nak jawab kepada soalan Ustaz Mak Rizal. Dia bukan pasal khilaf, tak apalah boleh buat apa orang nak buat. Bukan tentang khilaf, bukan tentang pandangan. Carilah hujah. Kalau ada hujah yang kita sebut tadi maksud yang baik, perkataan yang baik, amalkanlah dia. Tetapi zikir huwa ni kita bantah kerana apa? Kerana satu, tak sabit. Keistimewaan perkataan tu dalam nas. Kerana dua, di sebalik perkataan itu, ada hai'ah-hai'ah rutin-rutin yang nampak sangat bercelaru. Yang ketiga di sebalik ucapan itu, sebagaimana yang ditulis dalam buku Terbitan Negeri Sembilan, mengagungkan ideologi sampai satu tahap, No mo la ilaha illallah, No mo ar-Rahman ar-Rahim, No mo Allah huwa huwa huwa. Sampai di sini, anda takhasus di dalam Al-Quran, dalam sunnah, dalam syariah, dalam fiqh, dalam usul, dalam apa sahaja, wajib ke atas anda melawan mereka. Kalau tidak jangan cerita kata anda pegang dengan uh, takhasus menjiwai Al-Quran dan Sunnah. No, samuan mencabar Al-Quran dan Sunnah. Sehingga ke tahap dia nak kata sampai satu tahap tak payah lagi ikut zikir Nabi. Apa sahaja takhasus kamu di dalam pengajian Islam. Apa sahaja bidang yang kamu jiwai dalam pengajian Islam. Kamu kena bangkit. Kamu kena pertahankan. Kamu kena kata ini adalah jalan-jalan yang sesat. Saya minta maaf, saya marah. Tapi kalau sampai ke tahap ni saya tak boleh bersabar. Ah, huh? Ini betul-betul mempermainkan agama Kalau dia sampai ke tahap nak kata Tinggallah apa yang Nabi ajak Ini level lain Up lagi Tak sama dah Tak Kita kena kehadapan Kita kena Sekurang-kurangnya membantah Ustaz Mat Terima kasih Kembali semula